satu orang. Cuti-cuti kita bawa family pergi hotel apa semua. Okey. Jadi isteri kita ni mandi dengan anak-anak di kolam tu lah. Okey. Dalam keadaan menutup aurat semua. Okey. Isteri kita tu. Dalam masa yang sama dekat kolam tu ada lelaki bukan mahram sama dengan keluarga dia lah. Okey. Jadi pandangan ustaz tu macam mana? Elok ke isteri tu mandi sekali dalam kolam ataupun dia tengok anak saja dulu? Dia dalam hadis banyak kita akan jumpa larangan Nabi kepada kaum perempuan mandi di tempat mandi awam. Maksudnya ialah jika tempat mandi, maksud mandi awam yang Nabi larang bini kita, anak perempuan kita pergi, ialah yang ada lelaki bukan mahram. Nah, jika tidak ada lelaki bukan mahram di kolam itu, maka tidak dilarang. Ha, sebab tu kolam yang memisahkan lelaki dan perempuan tak ada masalah. Jadi masalahnya ialah apabila ada lelaki yang bukan mahram melihat. Sebab bila mandi basah, bila basah dia mensifatkan bentuk badan. Betul tak? Mempakai baju guana pun dia akan jadi kecup baju. Dia akan nampak bentuk lengan, bentuk kaki, bentuk peha. Dari nak lari dah tu, maka bentuk-bentuk itu dilihat oleh mata-mata yang tidak halal. Hukumnya haram. Jadi kalau lah yang kata-kata di kolam renang batu buruk, puang suku dalam bangunan, betul tak? Ha, itu dibolehkan lah. Faham? Nah, kolam renang batu buruk, faham lagi kan? Perempuan suku dalam bangunan, laki-laki luar, tak ada bangunan. Itu cara dia. Ha, kalau gitu tak masuk dalam larangan dalam hadis Rasulullah. Yang dalam kita hadis yang larang perempuan mandi tempat mandi awam, ialah tempat tu ada laki-laki. Bila bini kita basah tak boleh dilihat pula. Batu hati-hati. Nah. Ha. Tengok dulu. Kalau kolam itu bercampur, sebaiknya bini kita jangan mandi. Anak perempuan yang kita yang besar jangan mandi. Nah. Ha, itu baru orang itu menurut perintah agama. Orang yang ada ikut perintah ikut usia dia je, dia beli apa? Dia turun dengan lih tu pakai pakai baju ketat je. Kita nak tekan 12, 19. Tengok. Nah, ni masalah. Jadi kita kena lebih jaga sikit di zaman fitnah ini. Soalan seterusnya.